Oke. Okay. Hah? Sudah. Oh, tutup, tutup. Sabar aja deh. Nah, jadi kena main. Tutup. Kejap. Abang Rang. Sudah suara. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Damo. Happy birthday. Ramo, bagi speech. Semangat. Masuk lah. Masih panjang umur juga. Potong. Pakaian gua potong. Eh, dia baru umur 25 nih. Eh, mana speech nih? Mana speech? Pisau. Makan lah, main. Mak angkat gambar. Potong yang saya tengok gambar. Bonus berapa tahun? Bonus 13 tahun. Oh, 13 tahun bonus. Ada bagi speech untuk Abang Ramo? Semoga tambah kuat. Malam-malam boleh main. Oke. Aku cakap macam untuk video bukannya. Gambar. Video. Kurang kan main bola. Nah, ini suspek yang cakap apa tadi ya? Ini suspek nih. Kan udah ambil gambar, pokoknya di video. Oke.